Kerajaan akan menyokong sesiapa sahaja yang dilantik sebagai pengerusi jawatankuasa kira-kira wang negara PAC. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata ini kerana kerajaan tidak mahu dilihat memihak atau masuk campur dalam pelantikan pengerusi PAC mahupun semua anggota dalam jawatankuasa itu. Beliau mengulas pertanyaan wartawan berhubung desas-desus mengatakan bekas pengerusi Majlis Amanah Rakyat MARA Tan Sri Anwar Musa akan dilantik sebagai pengerusi PAC menggantikan Datuk Nur Jazlan Muhammad yang dilantik sebagai Timbalan Menteri Dalam Negeri dalam rombakan Kabinet. Kontrak Anwar sebagai pengerusi MARA tamat 17 Julai lalu.